Assalamualaikum dan selamat petang, selamat malam. Okay, so tadi saya dah bagi anda review balik video yang saya dah kongsikan kepada anda sebelum masuk bulan 4, iaitu video ni lah yang saya sedang, okay, saya play sekejap. So mungkin ada sedikit gangguan suara, tapi nanti saya rumuskan balik. Okay, so disebabkan kepercayaan orang bahawa itu adalah index reversal FBM. Okay, saya bercakap saya tak boleh type. Okay, disebabkan ada orang percaya itu adalah bearish engulfing. Okay, kita kena faham. Okay, market kita ni didominasikan oleh orang yang macam mana. Nanti saya ceritalah. Okay, disebabkan ada yang percaya maka market akan turun. Okay, disebabkan kepercayaan bahawa ini bearish engulfing, dia turun. So, saya terangkan waktu dekat sini. Waktu belum turun lagi. Waktu dekat sini saya terangkan. Dan sekarang saya kata tengoklah dia akan turun. Okay, mungkin turun sekejap lah. Dan saya jangka minggu depan dia akan kembali okay. Dan apa yang saya jangka, minggu depan dia akan kembali okay. Okay, ini Jumaat 2 minggu lepas. Sebelum bulan April. Sekarang ni pertengahan April dekat sini ni. So saya jangka minggu depan ni kembali okey lah. Okey lah. Itu yang pertama. Okey, ada yang banyak bertanya kepada saya. Adakah technical analysis ni dapat mampu atau mampu elak kita daripada terjebak market macam hari ni? Lah, nak elak buat apa? Masuk market, masuk je lah. Ini saya jawab tadi sebab ramai sangat yang tanya. Okey. So saya jawab, nak elak buat apa? Tak payah elok kalau dah nak main saham. Kalau nak elok tak payah main saham. Okay, memang jawapan agak kasar sikit lah, minta maaf banyak-banyak. Okay, first kali saya dah beritahu market nak turun. Tapi walau bagaimanapun, walau market nak turun, ada kaunter-kaunter yang naik. Okay, kalau anda tak percaya, kita tengok balik suggestion saya yang student-student pilih masa event dekat KL. Okay, so kaunter pertama adalah, okay, tengok balik kaunter pertama. Sekali lagi saya ulang, saya tak ada sebarang software berbayar lah. Saya guna chart analysis saja. Okay, so counter wish. Saya suggest pada 2 hari bulan. Mana 2 hari bulan? Ini berapa bulan? Tak nampak tarikh pula. Okay. 30 hari bulan ni, hari Jumaat. Hari Ahad tu, saya dah share dah. Okay, wish counter yang pertama saya share. Okay. Sehingga, dia pernah capai sehingga, okey, ini maksud saya kata, walaupun apa ini apa tu index nak turun, tapi counter ada yang okey, jangan risau, dia bukan semua turun. Okey, dia pernah capai sehingga 32% dan hari ini pun kalau ikutkan dia masih ada 19% kalau untuk siapa yang belum cut loss lah. Okey, so macam mana nak elok? Orang dah tanya saya, macam mana nak elok terjebak dengan market ini? Loh, tak kisah jawab, jangan elok, marah pula. Okey, kalau saya based on technical, kita jaga support cukup. Senang lah saya jawab. Kita jaga support. Ni support dia. 725. Bagi dia close dulu. Kalau close di bawah 725, cut loss lah. Masalah dia tadi. Dia tak turun. Dia turun. Tapi dia tak close di bawah 725. So tak payah cut loss. Okay, ni counter yang pertama. Counter kedua, saya kena tengok handphone. Saya pun bukan ingat sangat. Banyak benda nak ingat. Counter yang kedua, DNO. Okay, saya review semua untuk anda. Okay, ini adalah counter yang kedua. Okay. Counter kedua, macam mana nak elok daripada market berdarah hari ni? So, jawapan dia tak close lagi di bawah
Support. Okay, support dekat sini 61. So, tak perlu buat penjualan. Masih masih selamat. So, saya suggest pada berapa bulan? 2,000 bulan. So, dekat sinilah. So, counter ni pun dah pernah naik sehingga 10%, 11%. Dah hari ni, ugi sikit lah. Siapa suruh tak jual tu? Dah untung jual lah. Okay, sorry melawak lah. So, counter yang ketiga adalah saya tak mahu sebut counter ni. Saya taip je lah sebab saya lidah saya tak apa nak betul sangat sebut. Takut orang marah eh. Okay. Counter ni. So, suggest pada sama lah. Dekat sini juga. So, belum ada keuntungan sekarang ni. Ikut saya suggest. Tapi nak cerita, dia tak close lagi di bawah support. Nak buat apa je? Back pay je. So, macam mana nak elok adalah elok dia punya apa monitor dia punya support. Okay. Kemudian yang ni support yang kedua. Kalau dia turun banyak sangat, based on kita punya creativity. Nak cut loss ataupun nak tunggu support kedua. Okay. Counter yang ketiga. Ni counter ketiga. Counter keempat, Anzu. Okay, suggest pada awal bulan. Awal bulan dekat sini. So, dia dah pernah naik sehingga 27%. So, kalau hari ni dia tak sempat jual pun, dah sampai close hari ni pun, ada lagi 12%. Okay, so nak cerita, macam mana nak elok? Ni soalan orang tanya macam mana nak elok, sebab orang tahu saya ni guna totally technical analysis. Tapi sekejap saya cerita fundamental lah. Ingat saya tak tahu fundamental. Saya tahu tapi malas nak buat keluar cerita. Okay, ini support dia. Selagi dia tak close di bawah 48, counter ni insyaAllah okey. Once dia close di bawah 48 pun, nanti dia retrace, dia naik balik. Sebab counter ni uptrend. Itu yang penting. Pemilihan counter. Tak percaya? Anda tengoklah. Satu hari nanti dia akan naik lebih daripada 65 ni. Hari ni paling tinggi 63. Okey. Dia akan naik lebih daripada 63 nanti insyaAllah. Nah. Kemudian IFK. Okay, counter IFK pun sama. Dia punya level kat loss ataupun support adalah 405. So, dia tak close lagi di bawah 405. Tak perlu buat penjualan. Ini cara untuk elok. Ini based on technical. Okay, based on technical. Apa yang saya cerita based on technical. Ini counter ni saya pilih semua technical lah. Sebab ada orang duk kata kat saya, betul ke ni pakai technical saja betul ke? Saya belum saya marah lagi. Okay, kemudian counter Bikun. Okay, saja dekat sini. Walaupun indeks turun, dia naik kot. Sekejap, ambil lebih kurang. Dia naik sampai 40% kot. Banyak kot 40% tu. Gila tak banyak. So banyak lah. Sebab saya rasa tak ada dah. Orang kalau beli dekat sini, dia tunggu sampai hari ni. Mesti dia dah jual dah. Okay. So kalau dia masih tunggu lagi tu, tahniah saya ucapkan sebab saya pun dah jual. Okay. So macam mana nak elok kan? Macam ni tak elok lah sebab dia tak turun pun hari ni. Hari ni dia naik. Nampak tak? Okay. Kemudian counter apa lagi? Mana pihak pula, hilang pula, Bikun. Okay, Dinex dan Benalek. Nah, kita tengok Dinex. Okay, Dinex saja dekat sini. Awal bulan. Okay, dan dia pernah naik sehingga 20%. Dan sekarang ni masih ada 16%. Okay, tak ada masalah. Dan nak cerita dia punya level kat loss pula, macam mana nak elok. Okay, ini resisten yang lama. Resisten yang lama dia jadi sebagai support. Selagi dia tak close di bawah resisten ni, okay, resisten yang lama dah jadi support ni, tak perlu buat penjualan. Jangan risau. Ini je cara nak elok. Okay, dan Benalek ni, sebab tu saya letak di bawah sekali. Ada sebab dah. Okay, Benalek ni, tak apa lah kita cerita. Okay, support adalah 52. Hari ni dia close di bawah 52. Okay, yang mana 52 ni adalah support dan juga resisten become support. Okay, sekarang ni dia dah keluar signal untuk cut loss. So, kena cut loss lah. Kena terima hakikat. Jangan risau. Okay, counter. Kalau kita pilih counter yang baik, okay, counter yang memenuhi kriteria, insyaAllah dalam 100 counter, satu counter yang jadi masalah. Ini pun boleh monitor lagi. Sekarang ni dia close di bawah 52. 52 ni, sebelum dia turun, 0.52 ni adalah support. Dan bila dia dah turun, automatically 0.52 dah jadi resistant. Kalau dia naik dan close balik di atas 52, boleh beli balik, tak ada masalah. Senang lah. Okay, bukanlah saya nak kata saya guna teknikal ni senang sangat sampai saya tak tengok fundamental. Okay, but saya nak cerita fundamental pula. Saya bukan tak tahu langsung buat fundamental. Hari ni pasal market turun. Banyak sebab. Okay, yang pertama dia, bond kerajaan. Bukan saya tak tahu langsung, saya tahu. Okay, yang keduanya, Dow Jones turun. Normal Dow Jones ni kalau turun, market kita memang ikut sedia. Okay, Dow Jones ni. Lepas tu, kes bom dekat Iraq, lepas tu Korea lagi. Macam-macam. Sempat ke saya nak baca dalam masa satu hari, saya nak terangkan kepada anda. Dok, saya tengok support, sudah. Faham tak apa maksud saya? Okay, tak semestinya kita guna technical analysis.
kita tak pandang tu fundamental. Dan saya daripada dulu lagi saya kata, saya menghormati orang menggunakan fundamental ni. Saya tak pernah pun kata ke orang, okay, yang guna fundamental ni. Ha, tu tak saya beritahu. Saya tak pernah kata pun ke orang. Orang kata kat saya banyak. Ha, nah. Okay, itu yang pertama. Berapa kali pertama dah. Okay, kemudian, apa lagi saya nak beritahu? Ha, dah tak ingat. Okay, itu saja yang saya nak kongsi pada hari ni. Ha, nah, sebab ramai sangat yang tanya, betul kau guna teknikal ni selamat kau? Selama ni sebenarnya saya dah guna teknikal lah yang saya dah kongsi dalam grup ni. Nama pun teknikal saham syariah, saya dah tukar kepada teknikal trader sekarang ni. Ha, sebab ada masalah sikit, saya tukar. Ada rombakan sedikit kat grup lama saya. So, saya tukar dekat teknikal trader juga. Ha, by nama saya sendiri, Jamil. Ha, nah, sebelum ni nama dan page Facebook pun teknikal. So, memang kita tak ada masuk langsung elemen fundamental. Okay? Tapi, macam cikgu saya kata lah. Okay, dia panggil saya abang. Ha, berapa kali saya ulang. Dia kata, Abang Jamil, kalau rasa Abang Jamil buat benda tu betul, jangan kata orang lain salah. Ha, sampai lah saya ingat apa dia kata. Cikgu saya kot. Cikgu saya kata, saya ingat betul-betul lah. Ha, saya takkan langgar apa dia kata. Ha, nah. So saya walaupun dia kata saya buat ni betul, saya tak kata kepada anda saya buat betul, tapi bila saya rasa saya buat perkara ni betul, saya tak akan kata orang lain buat salah. So saya setakat lah ataupun daripada dulu sampai lah, saya masih menghormati orang yang menggunakan fundamental. Okay, saya respect orang guna fundamental. Mereka rajin buat analisis, rajin bacaan. Okay, tapi saya tak pernah mengatakan kat mereka silap ke tak betul ke ini ke tak. Saya tak pernah kata. Ha, tu tang saya beritahu. Nah, so jangan risau lah market insyaAllah minggu depan okey lah. Ha, nah. Malah sehari dalam sebulan lah jadi macam ni. Ha, nah, kadang-kadang seminggu sekali tu biasalah. Okay, so market kalau hijau orang syok lah melompat-lompat. Ha, nah, ni kalau market merah orang guling-guling. Ha, okay, so nak main saham mental kena kuat sikit lah. Normal lah. Okay, so kalau macam saya kata tadi bab fundamental, memang betul bab fundamental, bab Iraq lah, bom Korea lah, apa ni, bond kerajaan nak expired. Dengar kata tak mahu continue tu, dengar kata. Ha, nah, kita tak tahu lagi benda yang betul. Sekejap lagi dah betul jadi baru kita tahu. Sama juga macam orang kata dia tahu hari ni market nak turun. Kenapa malam tadi dia tak bagi tahu kata market pagi ni nak turun? Ha, pukul 12, pukul 2 bawah habaq market turun. Saya pun boleh bagi tahu kata market turun. Lah ni kita monitor support. Ha, saya tengok ah apa yang saya nak share kepada anda lah. Ha, macam mana cara nak elok orang tanya. Ha, saya jawab lah kan. Okay. So macam mana cara nak elok, saya tunjuk satu kaunter tadi saya ada nampak. Sebab saya tak ingat kot kaunter yang saya suggest ni. Ha, so saya kena ulang-ulang balik lah. Mana satu tadi ya? Bukan dia. Wis kot. Ha ni. Wis. Okay. Macam mana kita nak elok orang tu ni? Siapa diam lah, Mat. Buka TV. Sunyi, sepi lah. Okay. So macam ni. Wis ni, dia punya support adalah 275. Ha, kalau ikutkan kita ni kalut, tadi dia turun, dia cuai adalah bawah 275. Ni saya bagi tips kepada anda. Macam mana kita nak tahu dia tu break support ataupun tak break support. Dia break support tu tipu ataupun tak. Tak kisahlah support ke resistance ke. Bagi dia close dulu. Ha, nah, bagi dia close dulu. Satu hari ni baru kita tahu dia buat keputusan yang betul ke tak. Ha, nah. So, macam saya kata tadi, market kita ni didominasikan oleh macam mana. Tu kena kaji benda tu. Banyak kerja lagi nak kena tahu sebenarnya. So, banyak lagi benda yang perlu tahu. Dan saya tahu ramai dekat dalam grup saya ni yang lebih hebat daripada saya. Ha, nah, tuan-tuan saya beritahu. Saya tak kata saya power pun. Ha, tapi kita kena faham. Yang pertama saya nak beritahu kepada anda, yang pertama kena faham pergerakan harga tu dulu. Ha, nah, macam mana dia naik, macam mana dia turun, tu kena tahu. Lepas tu kena tahu juga kalau kata turun kenapa. Turun banyak kenapa, naik banyak kenapa. Jangan naik untung, short, turun, rugi, menangis. Ha, kita kena kaji, lepas naik tu kita kena kaji balik. Ha, itu baru pembelajaran. Maknanya kita beli kaunter tu untung contohnya. So kita belajar balik, pasal apa dia untung. Kalau kata kita beli rugi, kaji balik bersama rugi supaya next time tak buat lagi perkara sama. Okay, so sedikit perkongsian daripada saya dan juga review untuk kaunter bulan 4. So next middle April saya akan kongsikan kepada anda, mungkin hari Ahad, sebab hari Ahad saya ada apa ni sesi perkongsian ilmu lagi dekat KL. Okay, so nanti saya akan kongsikan kepada anda mungkin 8 kaunter ataupun 5 lebih lah, kurang daripada 10 kaunter untuk pertengahan April sehingga hujung April. Okay, so assalamualaikum, selamat malam. So jangan sedih-sedih, nah relax lah. Market tu hari dah nak menangis dah. Ha, nah. So saya pun rugi kak. Ha, nak tengok saya punya rugi. Saya tunjuk dah dah. Okay lah. Ha. Saya sekejap mana. Mana Internet Explorer ni? Eh? Okay sekejap lah. Sekejap lah. Tak pakai spek mata biasa lah. Kau dah hilang? Yes. Okay sekejap. Saya tunjuk dah dah. Okay saya pause sekejap.
Okay. So, hari ni saya tak buat sebarang pembelian lah. Ada orang tak ada lagi kata tipu saya pula. Okay, saya tak buat sebarang pembelian lah menggunakan akaun belah. Akaun lain saya tak apa. Tapi tuan-tuan saya beritahu saya tak buat sebarang pembelian hari ni. Dan saya pun sebenarnya tadi dah rugi. Saya tunjuk portfolio kepada anda. Kalau ikutkan tadi saya rugi sehingga 650 kali 2 berapa? 1,300. 1,900 saya rugi kalau ikutkan lah. 1,300 saya rugi. Kalau saya kalut nak buat penjualan tadi, saya jual dah. Kalau saya kalut, saya kata saya beli ASB. Ha, nah orang beli ASB, amanah, apa dah? Apa ASB, Mat? ASB lah, yang 6 sen tau lah. Ha, tak tahu. Okay. Amanah saham pun, amanah saham macam tu lah. Okay. ASB, amanah saham Bumi Putera. Okay. So, tengok lah. Ini adalah box trading pattern. Okay, saya kongsi kepada anda. Ini adalah box trading pattern. Yang mana box ini, yang bawah dijadikan sebagai support, atas dijadikan sebagai resistant. Ha, saya beli, saya beli semalam. Ha, sebab saya nak tunggu T4 dia naik balik. Ha, sayangnya T4 tak naik. Tapi tak apa. Saya punya label cut loss adalah apabila dia close di bawah 175. Masalah dia, dia touch lah tadi 175. Lepas tu dia naik balik. Dan sekarang ni dia keluar bentuk hammer pula dah. Ha, ni signal yang cantik. Ni nak naik. Lepas tu anda tengok volume lah. Ha, saya terang kepada anda. Volume kat sini banyak. Volume kat sini banyak tak apalah sebab dia naik turun. Sini kurang. Ha, maknanya ramai lagi yang hold lah. Ha, lah senang cerita. So insyaAllah boleh naik lagi. Ha, tapi saya tak suruh anda beli sebab saya dah beli. Sekejap kata pump and down block. Ha, nah. So nak beli-beli lah. Tapi saya kata ini adalah flight pattern atau box trading. Yang mana saya dah buat 175 ini sebagai support dia. Ha, kalau dia close di bawah support, saya jual rugi lah. Terima hakikat lah rugi. Okay, nak main saham ni kena terima hakikat rugi. Ha, nah, bukan nak kira untung lah. Okay, so sekali lagi assalamualaikum. Selamat petang dan... InsyaAllah saya kongsikan kepada anda dan juga berkenaan dengan soalan yang anda tanya tu ada lagi lebih kurang 20 ke 30 soalan saya tak sempat jawab lagi. Nanti balik pada KS akan jawab. Nah. Okay, sorry lah. Assalamualaikum. Selamat malam.